Assalamualaikum. Hari ini kita nak masak gulai lemak cili padi tunai rusuk. Bahan-bahannya cili padi, kunyit, serai. Kita nak guna rebung hari ini. Potato. Ini rusuk yang telah direpukkan, direbus. Santan satu kotak, lombok dan garam. Bahan cili padi, kunyit, garam. Titik serai. Dalam air kusam tadi bersama bahan-bahan tumbulah mendidih, masukkan ubi kentang, mendidih, masukkan rebung, make sure potato dah empuk. Gulai lemak cili padi tulang rusuk bersama rebung is done.